Kalau mojek-mojek kawai dia, mana ada kakak, kau ibu dan kakak kau dia, kau so lapar roti roti jong. Pacu bo. Main boleh kalau nak makan roti jong ini. Pacu pun kamu mojek. Lo ni kita macam plaza mana? Kita duduk plaza dia. Palak, palak. Palak. Plaza Ramadan. Plaza Ramadan. Palak. Itu kita ingat atau plaza Ramadan ni di palak ni baru makan. Sedap sedap. Sedap sedap kita kita ingat. Hotdog itu dia buat. Makai sudah main ngorek. Ada kena-kena ni. Buka bosok dah main ngorek pun siap teh roti hotdog ni dah. Tak lagi main rawat. Tengah lepek mak kita pun makan mula-mula. Kita tengok air tu pelak. Nak boleh, kena kita weh. Mana-mana buat dikawin dia boleh lagi dah sahabat. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.